السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي انزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا احمده سبحانه واشكره واثني عليه الخير كله Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad Al-lazi arsalahu rabbuhu shahidan wa mubashiran wa nazira Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi li amma ba'd ya ayuhan nas taqullah wa hamba hamba Allah bertakwalah kepada Allah azza wa jalla dengan sebenar-benarnya hari ini kita masih lagi berada di bulan yang mulia bulan berkat syahrul ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan bulan ramadhan yang diturunkan padanya alquranul karim sehingga kita lihat sudah menjadi agenda resmi negara ataupun negeri memperingati tarikh nuzulul Quran. Ini satu perkara yang baik. Tetapi Quran bukan hanya diingat tarikhnya saja. Ia menjadi agenda utama kepada Quran iaitu lah pengamalan terhadap apa yang diarahkan, yang dihalalkan dan meninggalkan perkara yang diharam. nuzulul wahyi turunnya wahyu ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu di saat manusia sedang melalui suatu peringkat masa yang penuh dengan kejahilan penuh dengan kesesatan syirik kepada Allah azza wajalla Disebut zaman itu dengan nama zaman jahiliyah Zaman manusia tak reti apa-apa Ataupun zaman jahiliyah Dengan makna zaman orang tak mengaji Ataupun zaman manusia tak reti bahasa Kerana itulah sebahagian ulama Masih mengekalkan jawatan jahiliyah ini sampai kepada zaman kita Walaupun zaman ini disebut dengan nama zaman sains dan teknologi. Musyridi boleh reka bangunan. Kamu bijak boleh buat kapal terbang. Kamu buat boleh buat boleh buat itu. Tetapi kamu masih lagi dalam jahiliah dari sudut akhlak, adab, perangai, hubungan kamu dengan pencipta kamu sendiri. Manusia dianggap tidak beribadat, tidak berakhlak manusia dianggap biadab kalaulah orang buat baik kepada kita kemudian kita buat tak baik pada dia seorang so, ni baik kaya bagi derma support bagi pada orang pakai miskin banyak duit tiba-tiba orang-orang miskin ini tak terima kasih kepada dia bahkan pakat duk kutuk dia pula duk kata macam-macam kita nak kata apa kepada orang yang kita buat baik dia buat tak baik pada kita biadab tak reti bahasa tolol itulah jawatan dia manusia yang dicipta oleh Allah Azza wa Jalla cerdik mana kamu hebat mana kamu di atas dunia tapi kalau kamu tak kenal pencipta Al-Khaliq tidak di, dikenali Allah kamu abaikan hak dia Allah tidak dibesarkan Allahu Akbar sebagaimana yang kita sebut dengan lidah waktu kita nak salat kita kata Allahu Akbar Allah Maha Agung Allah Maha Besar waktu kita nak buat kerja buat kita tak kenal Allah yang Allah kata haram kita buat yang Allah suruh kita tak ikut manusia apa jenis ini tuan-tuan boleh jatuh hukum sendiri jadi di saat itulah Di saat putusnya Nabi Apabila Nabi Isa AS telah diangkat ke langit Maka manusia sekali lagi terumbang ambing mencari siapa yang akan menyelamatkan mereka sehingga datang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ayat yang pertama diturunkan pada bulan Ramadan tarikhnya tidak tetap sebagaimana yang kita anggap pada hari ini yang penting bukan tarikh tetapi turunul Quran maka dengan kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia nabiur rahmah yang penuh dengan rahmat kasih sayang tidak ada dalam ajaran din dibawa oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ini ajaran-ajaran yang zalim ganas rakus tidak berperi kemanusiaan la tidak ada kalau ada orang kata mu tak reti kamu tak kenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka nabi kita telah menghancurkan meruntuhkan segala kezaliman jahiliah telah dibina dengan cahaya iman cahaya iman dan akhlak yang mulia wa innaka la'ala khuluqin azim jadi formula besar ataupun kitab induk yang telah membawa kejayaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dakwahnya ialah Al-Quranul Karim yang masih ada bersama dengan kita pada hari ini bersama dengan tuan-tuan muslimin dan muslimat. Cuma yang menjadi malang bagi kita ialah kita apabila kita tidak tahu nak buat apa dengan Quran. Dalam siri khutbah yang pertama pada minggu lepas, ana telah terangkan pandangan para sahabat dan ulama-ulama tabiin menceritakan kepada kita bahawa Quran ini diturun liya tadabbaru ayatihi untuk ditadabbur, diteliti, dipelajari dan diamalkan. Kenapa? Karena dia kitab hidayah, inna hadzal quran yahdi lil hiya aqwam. Al-Quran ini membawa petunjuk pada manusia. Hari ini saya masih lagi nak mengembara bersama dengan tuan-tuan Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian mengembara bersama Al-Quran Setelah kita diarahkan oleh Allah Dalam ayat yang lepas saya sudah baca Liat ada baru ayatihi Hari ini kita berpindah kepada tajuk yang kedua Iaitulah Mazahiru ta'asur bil-Quran Fenomena kesan Al-Quran ke dalam jiwa orang yang beriman Kalau kita baca Quran Tak ada kesan ini kita kena cek balik iman kita Pengakuan yang kita anggap bahawa aku beriman dengan Al-Quran benar atau tidak Apa yang kita kata aku ini ikut Al-Quran sungguh atau tidak Ini menjadi persoalan kepada kita hari ini Para jemaah sekalian Bukan tujuan saya bawa cerita ini nak menakut-nakutkan Tetapi sebagai muhasabah Sebagai ahlul Quran orang yang Tuhan turunkan Quran kepada kita tiba-tiba kita jadikan Quran ini hanya barang perhiasan alat musabakah untuk mendapat duit ataupun tuk-tuk lebay kita buat tunggu kubur tuk-tuk bomo buat jampi serampah itu saja la jawabnya la wa al tidak sekali-kali di sini para ulama telah menggariskan Kesan Al-Quran itu apabila dibaca dan dipahami ke atas orang yang membacanya yang pertama sekali akan nampak khusyuk wariqatul qalbi lembut hati wadam ul ain mata menangis ini tiga duduk pada yang kita nampak khusyuk bila baca Quran kita rasa terkesan hati kita rasa lembut dan mata kita boleh menangis walin qiyadi walit tiba anggota kita dan hati kita pula tunduk dan mengikut perintah Al-Quran wassam'i wa ta'ati dengar dan ta'at segala perintah Al-Quran wassalahi zahiri wal batin baik zahirnya baik batinnya dan seterusnya kesan daripada itu husnul khuluq menjadikan seorang itu perangainya baik dan lain-lain sifat yang Allah gambarkan. Di antara ayat yang selalu saya baca dalam surah Al-Anfal ayat 2, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minun alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan Wala Rabbihim yatawakaluh. Inna maulumin orang-orang yang beriman. Siapa orang yang beriman? Orang yang tak mengenalnya tulis Islam. Itu nawaknya agama tak pengenalan Al-lazin <tari> izah zukir Allah. Apa bila disebut nama Allah. Wajilat qulubuhum hanti gemetar. Hati takut. Ground gemetar. Wa iza tuliat alihim ayatuhu Apa bila dibaca ayat-ayat Allah Tuliat alihim ayatu Zadatuhum imanan bertambah iman mereka Dalam surah Az-Zumar Ayat 23 Allahu nazzal ahsan kitaban Mutashabihan Masani Taksha'ir rujuhu Taksha'ir minhu jududul Lazina yakshawna rabbahum summa tali juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah kitab yang diturunkan ini apabila dibaca taksyairu minhu julud bergerak kulit-kulit naik bulu roma orang-orang yang takut kepada Allah azza wa jalla kata syekh az-zarqani seorang ulama dalam kitabnya manahilul irfan mengatakan innal qur'an balagha fi ta'sirihi wa najahihi mablaghan kharaq bih al'adah Quran ini telah sampai kesannya dan kejayaannya telah sampai kepada peringkat khar mencaritkan adat cari adat luar kemampuan manusia di luar kebiasaan yang dikenali oleh manusia sepanjang masa maka di sinilah kita nak kaji kita nak teliti para jemaah sekalian bagaimana dengan kita apakah kita telah khusyuk bila baca Quran Apakah bila baca Quran lah menjadi ubat mengantuk kepada kita? Bila baca Quran je, terus tidur. Baca Quran tak sampai dua muka, mengantuk selalu. Baca surat setengah hari, boleh. Ha, ini jawabnya hati kita ada masalah. Di antara cerita-cerita yang saya pilih secara ringkas, iaitulah, Orang yang paling terkesan dengan Quran, Iaitulah Nabi Yuna wa Qudwatuna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Suatu hari Nabi berada dengan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud ni seorang sahabat yang sedap suara dia baca Quran. Nabi kata, "Ya Abdullah, iqra' alayya al-Quran." Abdullah, "Tolong baca kepada saya Quran." Kata dia Abdullah, Ya Rasulullah, Akra'u alaika wa alaika unzil. Bagaimana saya nak baca Quran? Quran ini turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa nabi kita jawab? Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Tak apa Abdullah baca saja. Aku suka dengar orang lain baca Quran untuk aku. Jadi kita kadang-kadang kita suka dengar dalam kereta kita macam-macam juru baca ada ada Syekh Abdul Basit Mesir ada Syekh Sudais daripada Masjid Haram jadi macam-macam Syekh yang kita ambil kita dengar bacaan-bacaan ini menarik kata di Ibnu Mas'ud faqaratu alihi suratan nisa aku pun baca kepada Nabi Surah an nisa sehingga sampai kepada ayat 41, Fakaifa idza jina min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haula'i shahida Bila sampai kepada ayat fakaifa idza jina bika min kulli ummatin bishahid Bagaimana pada hari kiamat apabila kami bawa setiap umat itu saksi yang menyaksikan pada nabi mereka sendiri Nuh no umat dia saksi ya rabbi nabi nuh tak menjalankan tugas umat dia menafikan tugas nabi mereka wajib nabika ala haula syahid. ketika itu Allah bawa umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi kepada umat yang terdahulu bahawa nabi mereka telah menjalankan tugas dan nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi kepada umatnya Abdullah bin Mas'ud kata tiba-tiba aku dengar Rasulullah berkata Hasbukal'an an. Cukup berhenti situ. Ini menjadi sunnah tuan-tuan. Kalau kita baca Quran kita nak suruh orang berhenti kita kata Hasbukal'an an. Cukup. Tapi menjadi adat kita hari ini bila nak suruh orang berhenti Azim. alazim. Nah, ini tidak. Dalam sunnah Hasbukal'an an. Kata Abdullah bin Mas'ud bila Nabi kata Hasbukal'an an faltafatu ilaihi aku berpaling tengok Nabi faiza aina hutazrufan tiba-tiba aku tengok dua matanya telah menangis hadis ini riwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim kata ulama di antaranya Al Hafiz Ibn Hajar di dalam kitabnya Fathul Bari dia kata apa tuan-tuan kenapa Nabi kita menangis ini soalan yang cukup besar Kenapa nabi kita menangis ketika bincangkan masalah ini? Sebabnya umat dulu kalau menafikan jawatan tugas nabi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menjadi saksi kepada mereka. Umat ini sendiri siapa yang akan menjadi saksi kepada mereka? Nabi bika ala haula syahida. Nabi sendiri akan menjadi saksi kepada umatnya maka Nabi akan saksi kepada perbuatan kita dengan amalan kita kalau kamu buat baik Nabi kata Ya Allah orang ni baik ditarik tangan masuk dalam syurga insya Allah. kalaulah orang ini buat tak baik dalam dunia salatnya tak betul puasanya cari sana sini mari bulan Ramadan baca sakabah tak baca Quran Orang semayan terawih 20 mu lari tengah jalan. Orang pakat pergi masjid mu duk tunggu bazar Ramadan. Orang duk bagi duit derma, kamu duk tolak tuduh botol tepi jalan. Apa jadi dengan orang ni? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak dapat memberi saksi kepada mereka. Ramadan datang tidak memberi kesan kepada mereka. Ia menyebabkan orang ini akan diazab oleh Allah dengan saksi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita menangis karena dia bimbang dia akan menjadi saksi kepada umatnya yang degil yang keras kepala yang tidak taat kepada Allah azza wajalla sallallahu alaihi wasallam itulah rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila baca quran dalam hadis yang lepas yang telah kita baca hadis abu zar nabi baca mutarassilan baca secara perlahan bila mari ayat minta nabi kita minta bila mari tempat tasbih Nabi bertasbih, bila mari tempat ayat azab Nabi kita minta berlindung dengan Allah Azza wa Jalla. Cerita yang lain pula, hadis tadi diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Suatu hari ibu kita Aisyah radhiyallahu anha duduk di rumah dia, dia diziarahi oleh seorang sahabat namanya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dia kata ya Aisyah ya ummul mukminin ceritakan kepada kami dengan satu benda yang pelik sekali yang ibu tengok daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Umar pergi usik perasaan ibu kita Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin Wahai ibu cerita kepada kami berita khabar yang pelik yang ibu tengok daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibn Umar telah mengembalikan nostalgia yang cukup dahsyat dalam hidup Aisyah Fabakat Aisyah tak dapat bercerita dia hanya menangis kerana terkenangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia berkata ya benar Umar, kullu amruhu kana ajaba. Semua kerjaan Nabi pelik belaka. Sallallahu alaihi wasallam. Suatu malam Nabi kita balik ke rumah. Malam tu malam giliran Nabi kita tidur dengan Aisyah radhiyallahu anha. Sehingga tersentuh kulit dengan kulit. Mana rapat Nabi kita duduk dengan isteri dia. Nabi minta izin dengan Aisyah walaupun malam ni malam awak saya nak minta izin nak beribadat kepada Allah pada malam ini Zari ni ata'abbadu rabbi minta izin nak ibadat Aisyah cerdik tuan-tuan muslimin dan juga muslimah dia tak kata silakan Rasulullah ibadat tak dia mengeluarkan perasaan dalam diri dia dia kata ya Rasulullah inni uhibbu qurbak Ya Rasulullah saya suka sekali kalau boleh duduk dekat dengan Rasulullah. Itu perasaan. Kemudian dia membenarkan Rasulullah beribadat. Dia mengatakan, Ya Rasulullah saya juga suka tengok Rasulullah beribadat. Maka Nabi kita mengambil wudhu. Secara ringkas. Qama yusalli. Nabi kita berdiri salat pada malam itu. Fabaka hatta balalaihutuh. Nabi kita menangis sehingga basah janggutnya. Nabi kita sujud sehingga basah lantai. Selepas salat Nabi kita tidur di atas lambungnya, di atas gusuknya sebelah kanan. Fa baka sehingga basah tempat dia tidur. Sehingga datang Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu nak mengazankan salat subuh pada pagi itu. Bilal bila bila tengok Nabi kita menangis, Bilal terkejut, Nabi kata ya Rasulullah, wa ma yubkik? Wa qad ghafarallahu laka dzambaka mataqaddama wa ta'akhir. Ya Rasulullah kenapa menangis? Allah dah beri kemaafan. Tak ada salah tuan, tak ada dosa yang awal yang terakhir. Kenapa menangis? Apa Nabi jawab? Faqala waihaka ya Bilal. Kenapa kamu wahai Bilal? Wa ma yamna'uni an abki? Apa yang menghalang aku untuk menangis? Wa qad unzila alayya al-bariha wa qad unzila alayya fi hadhil lailah telah turun ke atasku pada malam tadi inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatul albab ayat surah al imran ayat 190 hingga ke akhir ayat ayat ini turun inna fi khalqis samawati wal ard pada kejadian langit dengan bumi bercilih berganti malam dan siang la ayatul ulil albab menjadi tanda-tanda bagi orang yang mempunyai pemikiran Kemudian Nabi kita bersabda wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Nabi mengatakan celakalah orang yang baca Quran tapi tidak berfikir dengan isi kandungan Al-Quran. Allahu akbar. Inilah dia. Ini cerita-cerita daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Al-Imam Nawawi rahimahullah ketika menjelaskan cerita ini mengatakan al buka inda qiraatil quran sifatul arifin menangis ketika baca al-quran ini menjadi sifat orang-orang yang kenal tuhan dan menjadi simbol kepada golongan orang-orang yang saleh inilah kata ulama kata al-hasan al-basri rahimahullah dia kata wallahi demi allah orang yang cerdik di kalangan umat ini iaitulah orang yang boleh menangis dan boleh menangiskan hatinya sekali kalau setakat mata yang menangis hati tak menangis tak cukup wa abkau hazil amal dan anggotanya menangis juga kerana Allah iaitulah anggota jadi takut nak buat benda-benda mungkar dan maksiat kerana kata di Asan Basri rajul rajulala tabki ada orang itu menangis dua matanya tetapi hatinya keras tak jadi apa mata menangis tengok orang mati menangis tapi keras tak jadi sudah sudah pergi ziarah orang mati balik rumah tak semayan juga yang perempuan pergi ziarah mayat mati tak tutup aurat pakai kain belah hati mati mata menangis sebab pak cik dia mati Allahu akbar inilah di antara perkara yang kita bimbang para jemaah Amrul Aziz bin Abi Ruad seorang ulama dia mengatakan man lam yatta'iz bi salasim lam yatta'iz siapa dia tak boleh pengajaran daripada tiga perkara ini orang ini kira orang tak makan saman orang ini tak ada harapan dah, nak dapat hidayah nak dapat apa ni petunjuk yang pertama bil Islam mari Islam tak dapat apa-apa imrah wal Quran yang kedua dengan Quran wasyayib dengan ketiga dengan uban uban ada atas kepala tak sampai ke masjid juga duduk tunggu tepi jalan uban ada atas kepala tak reti baca Quran bahkan orang ajak baca Quran pun malas ini berat saya nak Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu seorang sahabat yang begitu hebat Apabila orang yang paling lembut hatinya selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila melakukan salat Sayyidina Abu Bakar akan menangis mendengarkan salatnya itu. Demikian jugalah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jadi ceritakan bahawa Sayyidina Umar ada kesan laluan air macam parut di pipi dia, di bawah muka dia. Orang tanya kesan apa ini? Tanya kepada sahabat-sahabat dia. Dia kata ini kesan Sayyidina Umar apabila dia berdiri malam menangis kerana Allah Azza wa Jalla. Saya enggak terkesan dalam diwayat hidup dia, terkesan di pipi dia bekas dia menangis. Itulah di antara cerita-cerita yang dapat saya kutip dalam masa yang ringkas ini. Kalau tidak cerita ini sangat menarik, sangat panjang. Insya Allah kita akan sambung dalam cerita-cerita yang akan datang. Barakallahu lakum fil Quran azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fil ayat wa dzikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li walidayya wa lidafikum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah azza wajalla ittaqullah haqqa tuqatih di antara takwa di bulan Ramadan ini telah saya sebut dalam siri yang lepas iaitu jaga tarawih kita jaga puasa kita jangan rusak dan jaga solat tarawih kita bersama dengan imam seterusnya baca Quran sebanyak mungkin saya nak sambung lagi pada hari ini sedikit taujihat pandangan bimbingan iaitu lah banyakkan bersedekah pada bulan Ramadan. Kikiskan sifat bakhil kita. Tujuan apa Allah kita suruh kita berlapar? Tak lain dan tak bukan tujuannya supaya kamu terasa. Kamu lapar? Ramai lagi orang lain yang kelaparan, tak ada makanan. Kamu kenyang? Kamu jangan ingat semua orang seperti kamu kenyang, boleh makan. Jadi Tujuan kita lapan ini nak suruh kita teringat pada kawan-kawan kita yang lain. Kalau tak ada di tempat kita hari ni pun, kita cari di mana-mana tempat orang-orang fakir -orang miskin yang masih ramai. Jadi nabi kita sendiri sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang menceritakan oleh Imam Bukhari iaitu nabi kita sallallahu alaihi wasallam kan ajwadun nas, orang yang paling pemurah sekali iaitu pada bulan Ramadan nabi kita sangat-sangat pemurah. Kita kena ingat waktu kita berdiri di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti. Orang ini bila dia bangkit depan dia, kalau tak ada amalan, dia akan nampak neraka terus. Tengok kiri, tengok kanan, neraka. Nabi mengatakan, Ittaqun nar walau bisyiki tamratin. Takutlah kamu daripada api neraka walaupun dengan sebiji tamar. Kita buat. Tuan-tuan yang sayang kepada mak ayah. Buat sedekah kepada ibu bapa kita di bulan Ramadan ini harta-harta pusaka yang mereka tinggalkan banyak ambil lah kalau tinggal kebun getah sebulan Ramadan ini aku nak bagi untuk mak ayah sedekah buat rumah wakaf, buat masjid bagi sedekah dan sebagainya di antara sedekah yang saya nak sebut nak fokuskan pada hari ini selain daripada sedekah umum wakaf yang kita buat iaitulah beri makan orang pada bulan Ramadan ini cukup besar pahalanya dalam sebuah hadis yang diriwayat oleh Imam At-Tirmizi rahimahullah Nabi mengatakan inna fil jannati ghurafan tura zuhuruha min Dalam syurga ada bilik-bilik yang nampak di, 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 luar nampak dalam dalam nampak di luar Bila Nabi sebut cantik rumah ni faqama arabiyun Bangun seorang pak cik badui tanya Rasulullah Ya Rasulullah liman hi rumah besar, mahligai cantik. Untuk siapa ini Rasulullah? Nabi kata apa tuan-tuan? Liman -tuan? atabal kalam. Tanda. Satu, orang yang baik percakapan. Jangan suka menyumpah orang, duduk maki orang, duduk kata orang, jangan. Apa saja. Dalam bak jual beli, cara kita. Dalam bak parking kereta, cara kita. Dalam mata masjid pun penceramah-penceramah pendakwa-pendakwa jangan guna perkataan kesat bila nak marah dengan orang. Tak sujunya orang jangan duduk, kita duduk lebol-lebolkan, jatuhkan maruah lah. Ini pun termasuk atabal At kalam baik cakap. Wa at'ama ta'am yang kedua suka beri makan pada orang. Suka beri makan pada orang wa adama siyam terus berpuasa wa sallallahi wa -salla lillah bil laili wan nasu pada waktu malam di saat orang lain tidur alhamdulillah hari ini kita duduk di bulan ramadan lengkap tak lengkap kelima-lima kategori yang ditawarkan ini sudah ada puasa tak puasa bagi makan kepada orang alhamdulillah yang dah bagi bagilah yang tak bagi lagi kena bagi malam bangun tahajud lagi terawih lagi insyaallah di 10 akhir ramadan nanti bangun qiyamul lail cantik dan percakapan kawal insyaallah hadis ini diriwayatkan oleh imam at-tirmizi dengan sanad in hasan Allahu akbar al imam ibnu mubarak memberi makan kepada sahabatnya sedangkan mereka sendiri berpuasa dia panggil orang makan dia puasa subhanallah seorang ulama lain namanya hamad bin sulaiman hamad bin sulaiman akan menghidangkan juadah berbuka puasa untuk 500 orang ketika Ramadan. Hari Ramadan 500 orang dia buat jamuan bagi orang buka puasa dan setiap 500 orang ini mendapat 100 dirham pada hari raya. Duit raya lagi bagi. Tuan-tuan siap hari ni. Berapa orang kita boleh buka puasa bagi? Ini di antara perkara yang besar. Lebih-lebih lagi kalau kita beri jamuan buka puasa Karena Nabi SAW dalam hadis Nabi mengatakan Man fattara sa'iman Siapa dia beri makan orang berpuasa So orang buka puasa Kana mislu ajrihi Dia boleh pahala seperti orang itu Ghaira anna hu yang kusmin ajri sa'imi syai'an Tak mengurangkan pahala orang itu sikit Saya buat ibarat yang mudah Simple Kita potos tek pahala orang Kita ambil kat kita Maknanya copyright asal dia ada dengan Tuhan yang pahala beri kepada kita. Ingat tak ingat tuan-tuan, ini kelebihan yang besar berpuasa beri makan orang pada bulan Ramadan cukup besar. Jadi apa yang kita nak? Timbul lagi soalan sedikit, saya nak jawab juga. Ia itulah orang kaya beri makan dengan duit dia. Alhamdulillah dia kaya. Orang yang tak kaya, bukan miskin tak kaya tak banyak duit macam mana kita nak beri makan pada orang buka puasa jawapnya kita musyarakah menyertai kumpulan yang menyediakan makanan untuk buka puasa dengar tu kita bersama dengan ini saya tak pandai nak masak pandai tak pandai kita koyok bawang pandai pergi Pandai ke tidak kita apa ni cuci pinggang mangkuk? Pandai. Pandai ke tidak kita sembelih ayam? Ambil ayam potong, daging, sayur. Alhamdulillah. Semua yang bekerja menyediakan makanan ini termasuk di kalangan orang yang memberi makan kepada orang. Jadi berlomba-lomba lah tuan-tuan muslimin dan muslimat. Orang yang ada kepakaran, dia jadi tukang masak orang yang ada kurang kepakaran dia jadi tukang tolong pembantu pembantu chef yang tak sempat nak bantu pergi waktu petang tolong angkat makanan ini juga termasuk di kalangan orang-orang yang musyarakah di dalam gerak kerja yang besar oi saya nak baca Quran betul tak kalah satu jam nak pergi bantu orang buka puasa nak tolong apa ni potong daging tak boleh kalau dia kat rumah pun tidur juga ha, cuba Sehingga kan, dikatakan orang ini beri minum kepada orang walaupun dia duduk di tepi air dia ambil air bagi holo kepada orang namanya beri minum kepada orang tengok ni para sahabat tengok orang-orang soleh Hamad bin Sulaiman 500 orang jamu buka puasa bagi duit raya lagi Ibnu Mubarak Al Hasan Al Basri puasa suruh orang jamu bagi orang buka puasa Allahu akbar Tuan-tuan kena ingatlah ini peluang yang besar Allah nak beri pada kita. Tiga perkara yang saya perhati. Iaitulah pertama, puasa dapat menghapuskan dosa yang lepas. Yang kedua, salat terawih bersama imam dapat pahala qiyamul lail. Yang ketiga, buat jamuan buka puasa, kita dapat mengaut pahala puasa orang. Bila lagi kamu nak ambil kalau tidak di bulan Ramadan yang mulia ini, peluang yang begini besar. Alhamdulillah. Allah buka pintu rahmat kepada kita luas Terpulanglah kepada masing-masing Nak masuk ke tak nak masuk Nak jadi orang yang baik ke orang yang tidak baik Wal-iazubillah Jadi saya galak sangat kepada semua Muslimin dan muslimat Tolonglah menyertai kafilah kebajikan Yang besar ini Supaya kita dapat termasuk di kalangan orang-orang Yang diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla Pada bulan ini Jadi saat di akhir perbincangan kita Tengah hari ini saya nak sebut satu cerita Iaitulah cerita Abu Hurairah radhiyallahu anhu ketika turunnya ayat Al-Quran afa min hadzal hadis tajabun wa tadhakun wa la tabkun surah an-najm ayat 59 60 afa min hadzal hadis tajabun apakah dengan cerita ini kamu rasa pelik wa tadhakun wa la tabkun kamu ketawa kamu tak menangis Turun ayat Quran ini kata Abu Hurairah, baka ahli sofa, penduduk-penduduk sofa yang duduk di atas dangan di belakang Masjid Nabi, semuanya menangis. Air mata mengalir di pipi mereka. Falamma sami'a Rasulullah. Apabila Nabi juga dengar baka ma'hum, ma Nabi kita menangis bersama dengan para sahabat. Ketika itu sahabat lagi kuat menangis. Pada waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, la yalijun nar rajulun baka min khasyatillah hatta yaudal labanu fi ddara. Nabi mengatakan tidak akan menyentuh api neraka. Seorang laki-laki yang menangis kerana Allah sehinggalah susu balik semula ke dalam labu susunya. Allahu akbar. Wala yajtami'u ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam tidak berhimpun Rubar Debu-debu Fisabilillah orang duk berperang Dengan asap mereka jahanam. hari riwayat termizi dengan sanat yang sahih Saya rasa memadailah pada hari ini Sekarang itu perbincangan kita Tazkirah kita, peringatan kita pada tuan-tuan muslimin, pada jemaah sekalian dan kita akhiri dengan banyakkan selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna alal al nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala, ala al ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid allahumma aghfilil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم الاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين